Kamu baja nih. Kamu baja. Kalau cowok kamu di hawa. Tahu aja. Udah belum? Udah? Sudah? Mental baja. Kau kembali awak dia, tapi masih josoy dia. Just gondos. Just gondos. Hidup. Boleh? Bisa tu bagi tu. Sarip nama ni. Sarip. Apa? Just gondos. Disgondas namanya, Bang. Disgondas. Lapa disgondas ya? Disgondas. Masuk di awak ada ngeri betulah. Diam ya dia. Hah? Disgondas. Disgondas. Hah. Nah. Gak bisa itu bang Nas. Just gondos. Just gondos.